Islam sebagai agama persekutuan, tetapi Malaysia bukan sebuah negara Islam. Khasnya apabila kita menganggap bahawa ada usaha untuk menukar asas penembagaan Malaysia, asas pembinaan negara, dan kita perlu harus terpanggil untuk berdiri untuk put the record straight, bukan sahaja bagi pihak DAP, bukan sahaja bagi pihak non-Muslims non-Muslims di Malaysia, bagi pihak moderate, majority Muslims yang moderate dalam Malaysia, bagi pihak ahli-ahli di MCA, gerakan MIC dalam Sabah, dalam Sarawak, oleh kerana mereka tak boleh menuarakan pendirian itu, sungguh pun mereka bersetuju dengan DAP, bersetuju dengan bahawa Malaysia bukan sebuah negara Islam, bahawa Malaysia apabila ditubuh ialah sebuah negara berbilang agama demokratik, dan kita mengakui Islam sebagai agama persekutuan, tetapi Malaysia bukan sebuah negara Islam. 20 point Sabah, 20 point Sarawak, itulah Cobalt Commission. Saya percaya yang berhormat daripada Sabah, Sarawak, Iban, Kadazan, semua tahu, semua bersetuju, SUPP semua bersetuju, tetapi tak berani untuk menuarakan. DAP sekarang bukan sahaja perlu menuarakan isu ini bagi pihak rakyat, tapi bagi pihak ahli-ahli parlimen dalam Barisan Nasional, MCA, gerakan MIC Sabah, Sarawak. Itulah tanggungjawab kita. Adakah orang yang berani kata bahawa tak bersetuju? Adakah ahli-ahli ini provokasi yang berhormat? Adakah ahli-ahli nanti? Adakah ahli-ahli MCA, gerakan MIC Sabah, Sarawak yang berdiri kata tak bersetuju bahawa Malaysia sebuah negara Islam? Berdiri. Bukan provokasi, itu untuk dapat kebenaran. Kita cakap bagi pihak MCA, gerakan MIC Sabah, Sarawak. Kenapa kan? Diam, tengok, diam. SUPP. Mereka kerana tak berani bercakap. Itu yang mustahak.